wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Luqman di dalam podcast Ayuhlah, episod yang kedua kali ini mengenai hijrah akan dibentangkan oleh ahli panelis kita, Saudara Saha, Ustaz Hidayat Ismail dan juga Saudara Idris. InsyaAllah kita mengambil manfaat daripada apa yang kita nak bincangkan. Assalamualaikum semua. Bersama saya Ustaz Luqman. Okay, saya ada sekarang ni ada 3 tetamu tetamu yang senang kata very special, sangat special dan juga sangat legenda lah. Ada yang legenda di sini. Okey. So untuk topik hari ni saya mengutamakan tentang hijrah, iaitu dalam episod kedua lah untuk malam ni. Okey, saya memperkenalkan dulu di sebelah saya, iaitu Abang Saharudin. Nama penuhnya lah Abang Saharudin, yang seperti mana kita tahu beliau ni dia pemain drum masih lagi lagi diperlukan. Sorry. Okey. Masih lagi So untuk projek untuk tahun ni ada projek-projek baru ke atau macam mana? Alamak, soalan panas. kita santai-santai ice breaking. Dari sudut kumpulan Levantes, memang offer tu datang tak berhenti-henti sampai hari ini. Tapi masalahnya kita masing-masing sedang membuat soul searching individual. Mana kita freeze benda tu, taruh kat freezer. Masing-masing buat do their own soul searching. Maybe one day, saya tak tahu dan saya tak janji. Kalau diizinkan Tuhan, mungkin kita kembali. Atau kalau mungkin sebelum kita kembali kembali zero. Sorry itulah kumpulan Levantes Itu saya pun rasanya saya belum dilahirkan lagi lah. Sebab saya tahun 90. Okey, ahli panelis yang tengah, Saya. sila memperkenalkan diri. saya kena perkenalkan diri saya sendiri. Okey, namanya Ustaz Hidayat Ismail. Nama penuhnya Hidayat Hidayat Ismail. Betul. Dan beliau senior saya lah, bekas dari Madrasah Al-Junaid. Dari habis Daripada apa tu? sampai pre-U. Betul. Sampai habis. Dan beliau sambung di Mekah. Betul. Di Mekah ambil jurusan apa sih? Bahasa dan pendidikan. Bahasa dan pendidikan. Very unique sebab majoriti asatiza kita selalu ambil syariah, usul fiqh. Tapi ini saya jumpa ambil bahagian bahasa Pendidikan pendidikan lah. Okey. Yang ketiga, Panelis yang hujung saya ni. Okay, namanya Saudara Idris, tapi senang dipanggil Idris. Okay, kenapa boleh tukar nama Idris ni? Okay, because kalau dalam segi hip hop lah kan semua ada nama glamour. So tercetusnya Idris ni sebenarnya bila saya muda tu, sekarang masih muda tapi waktu muda dulu banyak campuran dengan kawan-kawan warga asing. So diorang nak sebut nama Idris tu susah. So Idris kan. So then saya read lah macam Idris ada makna ke tak kan. Actually ada, in an urban dictionary, it stands for someone yang cool lah, someone yang cool, chill. So dia basically it represents aku lah. And then Idris lah nama sampai sekarang. Dan juga saudara Idris ni dia
Dulu daripada kumpulan Verbalize Flow yang pertama, kemudian eksklusif, eksklusif kan. dan ya yang lama sekali eksklusif lah, yang kita sampai tour di Indonesia, all Malaysia dan juga Brunei. Agenda juga kan. Taklah legenda selalu aku dah mati. Tapi Ataupun living legend lah kan. Tapi sekarang dengar dapat info yang saudara itu ni dah go to solo Ya, saya dah fokus lebih kepada diri saya. Because dari dulu selalu fokus kat group, then after a while macam penat lah. Fokus kat diri saya lagi, because everyone ada dia punya matlamat masing-masing, ada objektif masing-masing, dan saya juga mempunyai objektif saya tersendiri. So now I'm chasing apa yang saya mahukan lah, in terms of music, content music itu dan juga sebagainya. So projek untuk tahun ni macam mana? Alhamdulillah, dia tersidai. Lagi dah COVID. COVID dia buat projek tergendala, tapi sebenarnya dah prepare 3 lagu, supposed to release lah, tapi kerana COVID, thanks to COVID, semuanya tengah on hold sekejap. Pasal barang kat KL, saya kat Singapore tengah sangkut ni kan. So nak buat apa, so kita tengah tunggulah. InsyaAllah kalau border buka secepat mungkin, I'll go back to KL, then habiskan lagu-lagu, then InsyaAllah adalah siap one shot lah 5 lagu, then release pelan-pelan lah. Okay. Senang prepare essential kan. Okay, kita balik kepada Ustaz Dayat tadi. Okay, saya baru ingat tadi saya ada lupa nak tanya satu soalan penting. Apa tu? Saya dapat tahu Ustaz Dayat ni ada Syukran.com. Syukran.com yes, tu apa sebenarnya? Dia bermula sejak, I think daripada zaman kita sekolah way back in 2003-2004 macam itu. So waktu tu I think baru bermula perkara-perkara dakwah ni kita nak cuba masukkan dalam bentuk online lah. Okay. Dan waktu tu belum ada, YouTube pun belum ada lagi masa tu. Betul kan. So 2006 ke 7 macam gitulah. YouTube masih kosong lagi. Gitulah. Belum ada. Jadi kita mula untuk kita buat konten-konten Islam, because we think that we can give more lah. Apa saja platform yang ada, maknanya kita akan cuba untuk gunakan platform tersebut, dan mostly sampai sekarang kita banyak hasilkan things yang related to pendidikan dengan cara yang lebih kreatif lah. Okey, lagi satu soalan untuk Ustaz Dayat. Okay, macam mana masyarakat luar ataupun orang luar nak cari Syukran.com ni? Oh, okay. Then you can go to our Facebook lah, Syukran.com. Dan juga you can type Syukran.com, Syukran_com di Instagram. Okay. Okay, so kita dah akhiri sesi ice breaking dulu. Akhiri sesi ice breaking. So kita masuk kepada segmen yang kedua lah, iaitu segmen yang serius. Serius. Okay. Cut dulu. Terus dia. Nanti aku cut. Saya aku tak sebut. Masuk. Saya bukan Alcatraz. Alcatraz. Sebab saya antara prisoners yang escape dari Alcatraz. Raja. Champion tu. Mana lagi hidup semula. Betul lah. Tapi bukan prison daripada Pulau Raya. Dah tak ada Bukan lagi dah. Resemble lah. Saya sama fikir Alcatraz tu kan, naik boat, they have boat tour. Memang seram pasal tempat dia. Memang Escape from Alcatraz it was. Yes. Okay, kita start next. Ini kacau. Tak apa. Okay, segmen yang kedua iaitu sesi, senang kata, nak kata santai tapi ada soal jawab jugalah. Okay, saya mulakan dengan Ustaz Dayat. Okay, tajuk kita hari ni hijrah. Okay, apa pandangan Ustaz tentang hijrah ni? Oh, pendek betul soalan ni. Dalam. Apa pandangan tentang hijrah?
Dari sudut apa tu? Saya kena tanya balik lah. Kesian nanti. Okey. Pemahaman lah. Definition hijrah tu. Definition baru dah betul sikit. Baru tepat dan tepat juga. Kalau dia takut salah jawab kan nanti. Baik, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Pertama sekali bila kita sebut hijrah, saya suka sebab macam tadi lah saya kata, kita datang daripada background bahasa dan pendidikan. So saya lihat bahasa ni, kalau dalam bahasa Arab ada banyak persamaan ataupun ada banyak yang daripada bahasa Arab tu kita guna pakai tu dalam bahasa Melayu kita. Banyak, kan? Salah satunya perkataan hijrah lah. Banyak perkataan lain seperti berkat. Berkat tu dia jadi 2-3 perkataan maksud kan. Berkat orang kahwin pun panggil berkat. Nak dapat keberkatan pun panggil berkat juga. Jadi kita sebenarnya orang Melayu lah kalau kita kira. Saya wallahualam, saya tak tahu kalau dalam bahasa lain macam mana. Tapi kita sebenarnya beruntung kerana banyak perkataan-perkataan yang kita guna dalam istilah bahasa Melayu ni datang daripada bahasa Arab. Jadi maksud saya apa? Kerana kita terus boleh faham. Saya rasa semua viewers semua faham sebenarnya maksud hijrah tu apa. Alright. Kita tahu kan perkataan tu kita gunakan. Bukti kita gunakan tu macam mana dalam bahasa Melayu kita tambah imbuhan berhijrah, perhijrahan dan seumpamanya. Maknanya dah jadi bahasa Melayu. Tapi asal hijrah ni dia daripada kalimat hajarah, maksudnya tinggalkan. So kalau kita cakap tentang hijrah, maksudnya kita tinggalkan apa saja yang kita nak tinggalkan. Tetapi kalau konteks agama lah, maksudnya kalau kita cakap tentang Islam, sejarahnya hijrah itu dia sebenarnya ada dua. Dia ada hijrah yang berbentuk makaniah, tempat, maknanya tinggalkan tempat. Contohnya macam Rasulullah SAW tinggalkan Mekah menuju ke Madinah, dia panggil hijrah, migration ya. Dia migrated from Mekah to Madinah. Satu lagi hijrah dia panggil hijrah al-hal, ataupun hijrah keadaan. Itu yang biasa sebenarnya, dan itu sebenarnya fokus kita. Sebab kita bukan nak cerita tentang hijrah zaman sekarang ni. Jangan kata hijrah, kita nak keluar border pun address tak boleh buat kan? Kita yang saya pun kalau setiap tahun kan 1-2 kali adalah saya pergi KL dengan bila aku nak pergi Masjid India ke apa pun tak boleh jadi benda tu tak boleh dapat jadi kita sebenarnya I think of course kita akan bercakap banyak tentang hijrah keadaan ni itu more or less about definition hijrah ni sebenarnya. Okey, dan sering kali lah selalu saya dengar selalu kalau orang kira orang-orang ni kalau dia menggunakan kaedah hijrah, mereka tak cakap hijrah. Kadang orang cakap, contohlah si Fulan ni, dia dah sekarang dah solat. Dia dah tak tinggal solat. Tapi kenapa dia boleh kaitkan hijrah ni dengan solat? Okey, maksudnya apa kaitan hijrah tu dengan perbuatan dia yang sudah mengamalkan solat ni lah. Itulah tadi saya kata yang kedua tu, banyak yang kita alhamdulillah hijrah keadaan. Kerana kita melihat keadaan perubahan. Mungkin kita tengah bercakap tentang agama dan menjadi asas perkara yang paling basic dalam agama adalah solatnya, itu nombor 1. Dan itu yang akan menentukan saya kira kalau di akhirat Allah akan lihat solat seseorang dulu. Kalau berjaya maka yang lain tu akan follow dengan baik lah. Jadi itu sebabnya kita akan terkesan sangat dengan solat. Dan biasanya kita akan lihat, maksudnya kita macam satu benchmark lah seolah-olah. Bukan mesti betul, seolah-olah kalau lah kita panggil jahat lah, zaman tu jahat, maknanya seolah-olah macam tak solat. Ini bukan mesti, tidak. Seolah kita macam gambaran dia begitu. Jadi bila dia sudah solat, kita kata dia sudah berhijrah. Daripada zaman yang dulu nakal, dia pindah kepada baik. Tapi boleh digunakan pada semua sudut. Kita boleh semua sudut. Kalau mungkin dulu Tres nyanyi lagu tradisional ke kan, masa dia berhijrah pergi jadi hip hop kan, dia dah dengar Tufat, dia dengar apa semua, so dia berhijrah, hijrah jugalah, tinggal juga. Begitulah lebih kurangnya. Okey, sekarang saya nak tanya Abang Saha kita ni tadi daripada Ustaz Dayat lah, dia mengatakan hijrah ni ada 2 bahagian, iaitu hijrah yang makaniah, iaitu tempat, dan yang kedua keadaan, hal. Okey, pada pandangan Abang Saha, selalunya kalau masa tahun kira 80-an lah 80-an seram 90-an jadi macam Ustaz Dayat juga cakap lah, yang kita ni memang tak tinggal dengan zaman nakal kita. Macam mana
Abang Sahad boleh macam tiba-tiba nak terfikir berhijrah kira daripada zaman nakal tu. Okay. Memang saya akui soalan ni soalan panas. Tadi hijrah soalan ni makna al-hal lah. Al-hal ya, bukan yang makan ya. Okay, bukan yang tinggalkan. Mungkin trans dia hip hop. Dia punya linggo. Saya selalu, saya tahu saya salah gunakan perkataan ni semua nak dengar. Betul. Exactly. Dulu zaman, saya selalu cakap dulu zaman jahiliah saya. Jahiliah. Tapi bila saya cakap zaman jahiliah saya dengan orang-orang yang keliling saya, benda tu dia faham. Tapi pada sekarang orang, Jahiliah. Budak dalam tu. Saya sama je. Itu zaman jahiliah. Tapi ya betul. Tapi alhamdulillah, saya memang waktu dulu arwah mak, anak arwah bapak hantar saya pergi mengaji, saya tak pergi mengaji. Saya pergi jamming. Allah Akbar. Jamming. Dan dalam kepala otak saya nak jadi rockstar daripada saya sekolah lagi. Sampai kan kalau awak boleh trace saya punya kawan-kawan classmate, schoolmate apa semua, termasuk isteri saya tu, schoolmate saya. Saya punya exercise book kan ada name, subject dan kelas. Yang 4 name tu Ian Pace. Kalau subjek ni Cozy Power. Semua nama-nama drama. Jadi makna saya memang dah terpacak kepala saya nak jadi rockstar daripada sekolah. Tapi saya tak tahu nak cakap dengan siapa, dan saya takut nak cakap dengan siapa kerana orang akan cakap saya gila. Tapi yang bestnya bila teacher atau cikgu bila dia kasih exercise bukan Ian Pace, saya keluar classmate saya saja. Jadi saya panggil tu zaman jahiliah. Benda tu sebenarnya salah pun, tak boleh lah. It's not right lah. Yang muda-muda atau anak-anak jangan ikut, please. Don't follow. Dan yes, saya selepas sekolah apa semua, saya profesi saya seorang pemuzik sepenuh masa. Okay, untuk sejarah I'm a full-time musician for 30 years. Full-time which people can never ever think, because you're talking about Singapore, you're talking about tak pernah jauh lah, KL okay, Indonesia okay, Singapore musician full time as a profession, that's how you earn a living. I say yes. Memang orang susah nak terima pasal kita di Singapore dan alhamdulillah dengan bermain muzik saya dapat beli rumah, saya dapat hantar anak ke sekolah universiti, dan saya dapat rawat isteri saya yang tak berapa sihat. Jadi saya rasa kalau nak cakap sudut pencapaian, saya capai lah. Tapi dalam arti kata vocabulary hidup saya lah kan. Tapi yang pasal hijrah tadi, memang saya tak pergi mengaji, saya pergi jamming. Sampailah saya capai apa yang tak capai. Tapi saya consider myself itulah zaman jahiliah pun. Dan saya sedar benda tu. Itu dah pengajaran saya lah. Mungkin doa daripada orang-orang tersayang lah, arwah mak, arwah bapak, mungkin adik-adik pun cakap, Allah anak aku ni main muzik naik cloud, ya Allah selamatkanlah anakku. Benda tu mungkin doa orang tu. Okay. Dan lagi satu soalan tu Abang Sahad. Okay, macam mana selalunya lah selalu kalau macam senang kata dipanggil terms old school, kalau secara asatizah berdakwah kepada pelajar-pelajar ataupun masyarakat luar, selalu dia menggunakan classroom, whiteboard, lepas tu kitab, lepas tu suruh pelajar baca dan kemudian guru baca. Okey, tapi sekarang ni pada pendapat Abang Sahad lah, apa Abang Sahad rasa yang unik dan juga kreatif untuk nak sampaikan dakwah kepada masyarakat luar yang belum dapat lagi tentang Islam tu?
Okay, dua kreatif, satu Unik. kan. Okay. Maksudnya Yes. pendekatan Pendekatan, secara kreatif Hmm. dari saya sudut pandang saya lah. Dari sudut kreatif lagi tu inovatif. Right? Okay, kreatif ni it can be as simple as kalau dulu memang 30 tahun dulu kuliah duha, kuliah maghrib, kuliah isyak. Betul tak betul? Dulu kan. And it can, when kita cakap pasal kreatif, it can be as simple as instead kita pakai kuliah duha, kuliah maghrib, isyak, let's say lah, sepetang bersama Ustaz Dayat. Title dia. Tapi konsep sama. Dengar sama. Title saja, sepetang bersama Ustaz Dayat. Bagi golongan generasi sekarang mungkin that's an inting brother. Tapi kalau kau pakai label, banner kat masjid luar tu, kuliah maghrib. I don't know, mungkin saya silap, you will lose these youngsters. They're not interested. Mungkin saya silap, nanti saya punya my take lah. Mungkin saya silap. So dari sudut kreatif, as simple as that. Okay? Dan kalau kita nak dalam lagi, of course banyak lagi lah. Contoh misal kata, okay, Indonesia antara penduduk yang beragama Islam yang terbesar di dunia antara. Betul? Betul. Kalau saya tanya awak tahu tak macam mana Islam berkembang di Indonesia initially? Because Indonesia waktu tu Hindu. Right? Aceh. Bermula pada Aceh dan Bali lah semua. Semua Hindu lah kan. Dia punya itu semua Hindu. Kan? Tapi sekarang Indonesia antara negara yang paling banyak penduduk yang beragama Islam. Macam mana Islam berkembang di Indonesia? Kalau korang tak tahu, let me tell you. Islam berkembang di Indonesia melalui seni. Diorang ada ketoprak, diorang ada garungan, diorang ada hanuman, diorang ada wayang kulit. Seni lah, pokoknya seni. You dare to tell me that is wrong? It's proven no. Melalui seni, Islam berkembang di Indonesia sampai Indonesia menjadi salah sebuah negara yang terbanyak dalam Islam. Melalui seni. You dare to tell me they take the wrong step? Okay, macam mana pula kalau Singapura? Saya gunakan seni untuk saya musician apa? This is where I'm coming from lah, kan? Jadi maksudnya, okay, saya musician. Mungkin saya tidak berapa arif dari sudut ukhrawi, because I'm not trained. Saya akui benda tu. Tapi setelah pencapaian saya sebagai seorang aktivis seni di Singapura, saya mungkin ada sedikit pengaruh yang ada pada diri saya yang saya boleh gunakan atas tujuan dakwah. Dan di sini saya suka gunakan perkataan sinergi di mana saya boleh bekerja sama dengan orang-orang seperti Ustaz Luqman dan Ustaz Dayat dan even Brother Actres, right? Tapi kita pergi direction. Hala tuju kita dakwah. Itu kreatif. Saya dah complete part kreatif. Nombor 2, inovatif tadi saya baru cakap. Menyebarkan dakwah melalui online. Itu inovatif. Itu inovatif, right? Dari sudut itu mungkin Ustaz Dayat ataupun Actres pasal ini era umur you all. Tapi kita faham maksudnya inovatif. Okey. Penjelasan yang ringkas tapi mendalam kan? Ya. Okey. Alhamdulillah ya Allah, syukurlah. Kira maksudnya daripada pengalaman Abang Saha memang dulu full time position, jadi dia boleh apply kan macam mana nak tarik orang-orang di luar sana lah, masyarakat di luar macam mana nak tarik bukan masuk Islam, kira kasih kenal mesra dengan Islam. Boleh? Maaf saya itu je yang saya selama ni saya ingin sangat nak buat satu event sih. Dalam orang sebab dakwah mana ada pakai event. Ni saya nak buat. Ini memang saya daripada saya own brainchild. Pasal apa? Saya punya concern. Sorry saya boleh. Nanti awak pandai-pandai saya punya concern ialah remaja-remaja yang tak pernah pergi masjid. Remaja-remaja yang tak pernah menerima dakwah atau penyampaian dakwah. Remaja-remaja yang datang daripada keluarga yang tidak intact. Right?
macam mana dakwah nak sampai kat diorang. Mesti ada mesti ada sesetengah pihak yang harus pikul tanggungjawab tu, kan? Baik asatiza, baik orang yang berpengaruh, kan? Jadi maksudnya, okay, for start saya ni dari sudut inovatif dan kreatif, saya always nak bikin satu perhimpunan. Saya tak nak label perhimpunan tu sebagai perhimpunan dakwah. Nanti saya akan disuruh atau disoal berhubung dengan pihak-pihak tertentu. Pasal dakwah Islam, saya mesti nak rujuk pada badan-badan tertentu, which saya rasa saya you say that. Jadi saya always nak bikin ni. Saya rasa ni kalau you all dengar, you all pun boleh fikirkan. Saya nak buat satu himpunan di mana saya boleh invite as many remaja melalui pengaruh yang saya ada, remaja di luar sana yang tak pernah gini. Even termasuk remaja-remaja perempuan yang belum pakai tudung pun, untuk datang dalam himpunan ni. Dan saya nak namakan himpunan ni, kalau you all tahu muzik, you all tahu tak kumpulan Nirvana? Kalau korang tahu kumpulan Nirvana, kalau korang tak tahu title nama lagu Come As You Are, then you are not. Okay? Nama lagu tu Come As You Are. Saya nak gunakan itu banner Come As You Are. Right? Okay. Remaja ni mana biar lagu ni? Apa hal ni? Sekali dia tengok panel Ustaz Lokman, Ustaz Dayat, Ustaz David Liu, Tak Ustaz Kurt Cobain. Ustaz Kurt Cobain dalam bracket inverted commas. Okay, I don't know. You call that creative? Do you call that creative? Yeah, that's creative. Pendekatan cara itu tak pernah kan? Dia pun tak pernah dengar kan? So, itu is creative. And that one I always wanted to do, tapi sampai hari ni saya belum berkesempatan. Tapi insyaAllah satu harilah, insyaAllah. Itu mungkin sebagai pemula. Jadi bayangkan remaja-remaja tak pernah ni bila dia dah kat situ, kita mungkin kita just mungkin saya lah kita tu saya main imannya brand sepohon kayu daunnya rimbun, saya kata ada Ustaz Dayat Pak ambil gitar, nyanyi satu lagu Sallallahu Alaihi Wasallam, something like that. Sekali macam tu kan. Sekali kita buat apa? Come As You Are 2. Mungkin kat tadi progresif ya, right? Okay, maaf ya. Okay, daripada penerangan daripada Abang Saha kita macam mana cara kreatif dan inovatif, dan juga macam mana nak pengaruh remaja-remaja yang tak dapat ilmu Islam tu. Kadang kita tengok dekat dalam, contohlah kat masjid, remaja-remaja yang datang masjid tu memang dapat, memang dapat ilmu tu, dan juga dia datang daripada keluarga yang intact, seperti mana Abang Saha tadi bagi tahu. Kita kena tengok yang remaja yang belum kenal masjid pun, belum pernah dengar apa tu masjid. Okay, Ustaz Luqman, Ustaz Luqman rasa ada tak remaja yang belum kenal masjid di luar sana? Memang ada. Betul Ustaz Dayat Okey, kita berpindah kepada saudara Idris ataupun dipanggil saudara Idris. Okey, soalan dia tak jauh lah. Saudara Idris ni dia berkecimpung dalam bidang muzik ni. Macam mana tiba-tiba boleh rasa nak hijrah? Alamak, tiba-tiba macam kira dalam usia yang senang kata muda lah, your age pun muda lah, memang muda. Macam mana boleh tiba-tiba tengok, adakah terjadi suatu tragedi ke atau macam mana? Well, bagi saya events that happen, contohnya seperti apa Norman cakap, tragedi, di mana I think the turning point was bila ayah saya meninggal dunia. Okay. That was about 2 tahun yang lalu. Waktu
Ramadan 5 hari sebelum Hari Raya. Oh. So waktu tu kan, it was like saya before that saya taklah wild sangat. Macam for me Nakal lah. tak nakal sangat lah. Macam adalah nakal lah kan. So growing up memang biasalah kan, club semua kan. So memang mix dengan all different kinds of companies lah. Tapi alhamdulillah, kalau sampai mengenali diri saya, walaupun saya masuk club, yang mengenali sampai sekarang, saya tak minum rokok, saya tak minum arak kan. So and terpaksa saya believe that bila seseorang tu mengatakan because of influence, saya tak setuju, kerana end of the day it's up to you. Keputusannya di tangan kita. Berapa kuat kita dapat menahan kita punya nafsu So kalau kita dapat mengawal diri kita, dan kita kena tahu apa yang kita nak. Dan if you are in control of our life, then insyaAllah kita boleh buat nakal, tapi dia macam dapat dikontrol tau. So macam back to your question kan. So over the years memang adalah semayang on off tak pernah, because saya mengaku bila dalam hip hop ni lah kan, so saya very much focus in duniawi. So nak kejar duit, nak kejar popularity, pergi sini pergi sana, nak show, nak kena banyak chicks kan. Alright, so sangat overwhelmed by all that lah. So until bila satu masa, as we grow older, kita fikirkan macam, whatever that kita dah buat, macam is it worth it? Is it what we want eventually? Kembali kepada niat. Saya mempersoalkan diri saya, kenapa saya berkecimpung dalam seni muzik. So dia macam all this while dia punya niat lain, tapi bila kita semakin tua, bila saya semakin tua, saya tertanya balik lah, macam sebenarnya niat aku buat muzik untuk apa? So I question myself, then from that question dia macam automatically start to bersihkan sikit-sikit lah. Tapi bila part yang bapak saya meninggal tu macam totally terus dia macam transitional lah, because after dia meninggal, I went 3 bulan lah macam really down, and then pergi bermuhasabah diri I went Indonesia seorang-seorang. Dari Jakarta by land lah, naik kereta api pergi Bandung, pergi Jogja, Kembara, and just like seorang diri lah. Betapa lah kata, then dapat ilham, try to kira self-reflection. Okay, then from there, then saya realise that saya mengenal niat saya sebenarnya, yang kenapa saya buat muzik, niat yang sebenar dan erti sebenar. So from there saya mulalah mendekatikan diri lebih kepada agama, tanggungjawab. The basics lah, the basic bagi saya kan. Yang paling penting tu actually kita kena kuatkan is the basics. Pasal kalau kita core tak kuat, dan kita nak terus lonjak ke yang mendalam kan, dia boleh kasih kita sikit lah. Dan terus terang I don't know, mungkin saya betul, mungkin saya salah, tapi saya juga tengok cerita-cerita yang I would say dia dapat memberi influence pada niat saya untuk mendekati diri dengan Islam. Contohnya, saya tengok cerita Ertugrul Tugrul. Cerita tu Masya Allah, dia memang panjang lebar. 5 season. Satu season ada 20 lebih episod, satu episod 2 jam. So berbulan-bulan saya tengok Tugrul, lepas tu Sultan Abdul Hamid tentang Islam, mulanya Islam, tentang tentang Nabi Muhammad. Lepas tu yang itu dulu punya anak, dia follow up Osman. Dah habis dah semua. So macam bila saya tengok dia semua, dia macam macam waktu dulu kan. Hebatnya diorang, betapa diorang punya penyerahan diorang terhadap Islam dengan kita sekarang jauh gila. So from there macam dia awakening to me lah. Macam bagi to me lah, saya percaya things happen for a reason, dan dia macam serentak. Bapa saya meninggal, saya pun dah mula untuk berhijrah, lepas tu all this comes in along the way kan. So saya macam I got more interested, and macam Abang Sam kata innovation. I think for all these TV series kan, it's innovation lah kan. Through TV macam tu, macam kita macam terus macam nak jadi one of them gitu, something like that lah kan. And then tapi we have to be careful lah, because
Kan waktu dulu banyak diorang punya perjuangan orang kan apa ni, jihad tentang Islam, cara dia lain. So kita sekarang modern, so cara kita kena harus lain. So bagi saya, cara saya melalui apa yang saya mahir, which is music. So itulah tercetus saya buat lagu. Pertama kali lagu kira dakwah lah, lagu Islami. Saya buat tentang Lailatul Qadar, yang dapat diputarkan di radio di apa ni, Zayan semua kan. So good response. YouTube ada Ada. So from that song, then saya realise that actually it makes me feel good macam bila saya buat lagu yang dia tak directly Islamic, dia still modern, still pop, still modern dia sound, tapi dia punya konten lirik dia saya menyelimuti dengan konten-konten Islamic. Dia mungkin contohnya tajuk cerita cinta, tapi cerita kepada Rasul, cerita kepada that kind of thing. Tapi taklah terlalu that direct kan. Tapi I try to make that macam something like that lah, macam along that line, di mana dia bring meaning, dia beri makna dan beri kepuasan bila kita buat lagu-lagu seperti itu. So itulah sikit sebanyak penjelasan saya lah. Itu bukan sedikit tu dah. Okey, bila saudara Idris dah rasa tiba-tiba tragedi tu dah berlalu, adakah kalau dari segi biasalah zaman nakal, selalu kan kita selalu dengan member-member yang selalu sesama nakal lah, adakah mereka macam menjauhkan diri daripada Idris atau still in contact? Actually tak juga. Saya rasa waktu saya lah sokong rakan seperjuangan, beberapa dari mereka juga telah berhijrah kepada sama mungkin umur kot. Dan bagi saya juga untuk tambahan over the years bila saya lihat orang yang berdekatan, besides bapak saya lah, tapi kawan-kawan meninggal, umur yang muda, saudara mara semua meninggal. So make me realize that umur hidup ni sementara, literally, and it is really short. So macam kalau kita tak gunakan masa yang hard ni dengan sepenuhnya, kita akan rugi teruk lah. So while we can, we should do sebanyak mana mungkin, as best as we can. Memang susah nak jadi macam wali-wali ke apa lah kan. Tapi at least kalau kita punya core is strong dan kita punya knowledge is to a certain level, and kita dapat macam Bambang Sahar mendakwa kan, berdakwah, we get to spread, and anak-anak muda dapat juga hop on this path kan, dapat extra pahala. All this ni semua tiket untuk later on ni kan. So I realise that bila orang semua meninggal, people around me macam one after another kan. So I realise macam wah, I have to do something lah, macam kena buat sesuatu untuk, because life is short. Tu kenyataan yang kita harus terima dan sedar. Okey, saya ada soalan bonus untuk Ustaz Dayat. Soalan mana dah habis dah ni. Okey, memandangkan saya tadi dengar kisah daripada Idris, saya ikut dia berubah bila umur dah makin meningkat. Jadi saya pun ada dengar, Ustaz Dayat boleh jelaskan lah, bila masa kita dah capai umur 40 tahun, adakah ada yang mengatakan bila dia buat perbuatan yang macam tu 40 tahun, kalau dia tak berubah, dia sama juga macam itu. Akan berubah. Apa pendapat Ustaz? Saya ingat perubahan tu, kalau kita kata pemilik siapa yang merubah hati kita ni, Allah dah. Dari satu sudut tu betul lah gitu kan. Itu yang pasti. Dan kita punya usaha adalah untuk mencari petunjuk. Selalunya kadang-kadang bila kita cakap tentang satu-satu perkara, kita kata dengan orang, okay, tak apalah, tinggalkan benda tu tak elok, kita tukar pada benda yang elok. Kadang-kadang respon dia bagi, saya belum dapat petunjuk. Petunjuk dah ada. Dan petunjuk ni sebenarnya dah ada, cuma kita nak ke tidak, kita nak ambil ke tidak. Tapi kalau regards to that question, maksudnya kalau faktor umur, bukan mesti betul. Maknanya boleh saja seorang tu berubah pada umur 60 tahun, pada 50 tahun, muda 20 tahun pun boleh, dia boleh berubah. Cuma kebanyakan kita lihat
seolah-olah 40 tu macam orang kata sebati lah. Kalau dia tidak mengurak langkah untuk dia berubah di situ, dia takuti dia dah macam berkekalan. Dia maksudnya apa, dia macam dah sebati dengan gaya kehidupan. Tapi it's very subjective lah. Pada saya bila kita kata zaman nakal, tadi Abang Sah gunakan term jahiliah dan seumpamanya kan, itu term lah kan. Dan setiap orang dia ada baik jahatnya tersendiri. Maksudnya mungkin saja kita lihat mungkin anda sebutkan sesuatu yang nampak jelas seperti zaman, tetapi mungkin ada perangai, maksudnya saya sendiri misalnya ada perangai-perangai yang saya keep it as a secret, yang saya kira itu jahiliah saya dan belum berubah pun. Boleh jadi begitu kan, boleh jadi ada perkara-perkara seperti itu. Jadi pucuk pangkal saya ingat yang penting adalah untuk usaha sentiasa mencari kebenaran pada setiap perkara dalam kehidupan. Saya diapit 2 artis lah hari ni kan. Saya rasa kalau as 3 lah artis lah. Saya moderator je hari ni. Jadi saya kalau saya ingat macam kalau as a normal manusia banyak macam nak jadi artis lah macam masa tadi kata kat sekolah kan. Mana that feeling of nak jadi artis. Saya pun pernah jumpa zaman tu saya nak jadi, bukan nak jadi artis maksud label ke gitu, tidak, tapi aku macam mana sekali otak ni bukan yang nasyid. Ibu ada dulu saya ada nasyid. Tak boleh, kita ni genre kita lain. Jadi saya pernah buat, pasal saya tertarik yang inovatif yang Abang Sah sebutkan. Cuma saya buat tu sekejap. Adalah satu label ni kat Singapore lah, dia approach satu studio lah. So dia approach, then kita rakam album tu actually tau. Actually I think satu album tu kita rakam. Lagu-lagu dia dia lebih pada dakwah, cuma the sound tu modern lah. Sound modern. Cuma apa yang kita buat waktu itu, saya ingat dah lama juga, like about 10 years ago. Kita perform tu. Kita perform waktu tu bulan Ramadan di bazar-bazar ni lah. Bazar kan. Jadi kita perform. Saya ni tak nyanyi lah. Sebab kalau saya nyanyi tak laku album tu. Saya tak laku. Jadi apa kita buat, dia ada beberapa penyanyi tu nyanyi, dan setiap lepas satu lagu tu kita macam ada syarahkan that song. Actually kita macam kita elaborate the lyrics lah. Macam tadi kan Terus sebutkan, Terus buat lagu yang tadi saya akan tengok, saya akan dengar kan. Maknanya mesti akan ada perubahan. Kalau dulu zaman ni cerita cinta saja. Kalau hip hop ni sebab kita jumpa, kita alhamdulillah lah orang-orang 80s ni kita jumpa yang rock pun kita jumpa, yang hip hop ni pun kita jumpa kan. Mana je yang kita nak ikut. Kadang-kadang kita blendkan dua-dua sekali pun boleh kan. Dua-dua dia boleh blend kan. Jadi ikut pada satu-satu genre tu lah. Apa kita nak cakap lagu tu. Kadang-kadang hip hop ni dia boleh cakap, maaf kata macam dia boleh cakap, kalau western lah boleh cakap drug saja, dia boleh cakap perempuan, dia boleh kan apa benda yang dia nak, dia nak macam-macam kan dia boleh cerita kan. So bila Terus sebutkan dia masuk dalam sudut dakwah, itu perkara yang interesting kan. Lagu tu kita tak labelkan dia nasyid. Sebab nasyid ni maksudnya sendiri lagu sebenarnya kan. Nasyid tu lagu, cuma mungkin penerimaan kita boleh dengan genre ada nasyid lah tu. Orang luar kalau tengok nasyid pakai sokong, pakai sokong jadi kan ada perubahan kan. Mungkin kita juga mengharap, saya suka juga macam tadi Abang Sah sebutkan, mungkin kita, sebab saya memang suka muzik, cuma saya tak bermain. Saya will try, saya pernah main strolling, saya main keyboard, saya main gitar lagi dahsyat ni. Cuma tak ini lah. Maknanya saya suka saya suka arts, saya suka lah seni lah in general. Jadi macam saya juga macam suka bila Abang Sah tadi sebutkan inovatif tadi. Kalau dapat kita hidupkan balik misalnya lagu-lagu gitu, tapi ada unsur-unsur dakwah dia, memang very interesting lah. I think very interesting lah macam itu. Just to touch on kan, actually apa yang telah di-mention, saya juga ada inisiatif yang saya lakukan lah sebenarnya. Saya ada sedang membina this app, Kembara Budaya, supposed to launch January lah. So the app ni kita memang nak, saya punya business kat Singapore, kita buat program untuk sekolah-sekolah kat Singapore. So we do program yang berunsurkan budaya dan juga seni. So ada silat, dikibaran. So untuk kekalkan budaya dan seni lah. So dia kurikulum kat sekolah-sekolah. So the objective of this app untuk kita buat carry out the program melalui app. At the same time kita akan dapat get these students into the app.
to join the app, so they are part of the app. So that to say, kalau saya dapat target seluruh Singapore schools, which we always do lah, for all the schools around Singapore kan. So all these Muslim students lah, student Melayu kita, anak-anak, this is one way that we can capture them in one location. So that's motif saya, untuk get all these youngsters into this app. So from this app kan, kita boleh, saya even ada this one function, helpline, in case diorang ada masalah. So diorang boleh pergi helpline tu, dan saya akan letak seorang counselor to respond to whoever yang perlukan pertolongan. Dan juga ada lain-lain lah, macam contohnya kalau anak muda kita minat dalam any bidang, lakonan ke, nyanyian ke, pembuat lagu ke, whatever. So they can actually join in forum inside that app, dan there will be someone untuk respond to them, and someone yang berpengaruh lah. So saya tengah plan, tapi COVID stop everything. So tapi tak apa, tapi which is why COVID ni allow saya untuk develop or enhance app tu lebih, because I have more time. So memang niat saya to gather, because saya realise kan it's hard untuk, because saya dah buat program lama, susah untuk nak capture anak-anak muda kita ni all at once. So with this app, saya pergi sekolah-sekolah, saya buat program sekolah, at the same time saya capture dalam database, dapat put them into one app. Dan kalau apa-apa, macam apa-apa event ke, whatever lah, I can just post on this app, lagu baru Melayu keluar, faham? Semua dapat tengok. Whatever, in fact, a lot of things I can use via just this platform untuk blast out to our youngsters. Because memang seperti Abang Sar kata over the years saya buat program sekolah, memang ramai saya lihat dengan mata saya sendiri, anak muda kita yang problem lah, they have a problematic life, troubled life, kesian lah, and most of them tak ada, not much avenue for them. So diorang, they are left to lost lah, sesat lah. So they can't go any, macam tak tahu apa, you know. So in fact, the past week pun saya buat delivery lah, just help out, just kita buat delivery. Kita buat delivery untuk yang golongan susah. So mostly Melayu kita lah kan. And then when I go there, I'm like, semua budak-budak muda, anak-anak Melayu kita kan. So I realise that, you know, if I can put them all in one place kan, it'll be more lagi senang untuk kita kawal, and then we can do something from there lah kan. So of course there's only a limitation as to how much we can do, tapi at least kita boleh work towards something kan. So yeah. So from there, maybe who knows, in future we can actually work on something like together untuk anak muda kita lah kan. Yeah. Okey, sekarang kita masuk kepada rumusan. Okey. Saya minta tolong Ustaz Dayat lah, apa yang tadi kita dah bincangkan, kita ambil yang mana poin yang paling penting lah. Silakan. Bagi yang apa tu, yang lebih berpengalaman, lebih arif, buat rumusan sikit. From kita punya point kan. Saya nak dengar juga poin tu. Tapi alhamdulillah lah, saya kira perbincangan kita yang santai ni sebenarnya sebagai satu permulaan lah, untuk kita understand more. Sebab perkataan hijrah ni, kalau berbalik pada kita punya topik utama kan, hijrah ni adalah satu perkara macam tadi saya sebut, dia adalah perkara yang, perkataan yang mudah, semua orang tahu, atau ramai orang tahu lah. Senang lafaz kan? Ramai orang tahu, kalau dia berbahasa Melayu, dia tahu kalimah hijrah tersebut. Dan cuma kita nak lihat penghijrahan yang macam mana tu kita nak dalam kehidupan. So it's all back to knowledge, the importance of seeking knowledge sebenarnya. Setiap orang perlu sampai pada satu zaman yang dia perlu rasa kepentingan untuk dia menuntut ilmu. Kan? Ada zaman tersebut Abang Sahab pun jumpa, maknanya sampai macam tadi kan, bila walaupun dia tak berbual panjang tadi, bila Abang Sahab sebutkan dulu tak mengaji dan seumpamanya, dia macam menggambarkan yang okey, ini zaman yang tak ada that knowledge. Dan bila sampai ke satu tahap, okey, aku nak kena dapatkan. Kalau bukan banyak, aku mulakan sedikit. Jadi kita perlu sentiasa letak benda tu kan. Sebabkan kita perlu sentiasa, setiap hari kita fikir macam mana kita nak berganjak lebih baik ke depan kan. Pada perkara itulah saya kira knowledge is the key, very important untuk kita dapatkan that hijrah. Because hijrah dah ada depan mata kita.
Cuma kita tak dapat that kunci tu untuk masuk. Untuk buka tu kita tak dapat benda tu. Itu sebabnya kita lihat tak berhijrah. Tapi dalam masa yang sama saya mengajak juga, kalau untuk kita ni, kita masyarakat, kita jangan melihat orang yang pada kita dia belum berhijrah tu sebagai golongan yang bawah. Tak boleh. Kita tidak ada hak untuk melihat perkara seperti itu. Kita cuma boleh bercakap perkara yang kesalahan misalnya dia buat. Contoh satu-satu kesalahan, misalnya kalau mencuri, kita bagi tahu kan mencuri itu salah. Tetapi bukan kita cakap as a whole orang tersebut tak ada masa depan. Orang tersebut orang yang gagal seumur hidup. Dia tak begitu. Jadi kita akan lebih fokus untuk kita lihatlah point mana yang kita nak touch. Itu pada saya lah. Okey, sekarang kita dah masuk penghujung rancangan episod yang kedua. Saya berterima kasih kepada ahli-ahli panelis kita, Abang Zaha, Ustaz Dayat Ismail dan juga saudara Idris. Dan saya tak lupa jugalah, saya berterima kasih kepada ZNB Marketing Production dan juga Yusof Production dapat menjayakan podcast Ayuhlah ni lah, dapat sambung ke episod 2 insya-Allah. Mungkin kalau ada masa, ada judul, kita sambung ke episod yang ketiga. Sampai sini saja kita dapat sedikit sebanyak. Kalau nak sembang lagi sebenarnya panjang boleh sampai besok sampai besok pagi tak habis. Tapi masa tak mengizinkan. Saya akhiri dengan kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi